Dan sebuah bingkisan di mana kita tahu dan kita maklum bahawasanya Karnival Sehati di RTM Moh Laweh yang berlangsung selama 4 hari dan berakhir Ahad lalu di Serambi Teruntun mendapat sambutan yang hangat oleh penduduk Pahang, terutama di Kuantan. Saya di sana memang meriah, dan bukan sahaja pelbagai acara berorientasikan keluarga, komuniti dan juga keusahawanan diadakan, malah Karnival turut disiarkan secara langsung menerusi Selamat Pagi Malaysia dan juga siaran radio terutama National FM dan juga Pahang FM sepanjang Karnival itu berlangsung. Jadi kita nak saksikan laporan lanjut bersama-sama Rozi Hanis Abdul Rahman menerusi bingkisan ini. Forum Perdana Ehwal Islam menjadi pembuka tirai Karnival Sehati di RTM pada Khamis minggu lalu yang berlangsung pada jam 9 malam. Program yang dibuat secara rakaman itu dianjurkan bersama Kerajaan Negeri Pahang, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, RTM dan Majlis Perbandaran Kuantan MPK. Menampilkan dua ahli panel iaitu pensyarah Jabatan Siasah Syariah Universiti Malaya, Profesor Madya Dr. Sharifah Hayati Said Ismail, dan pegawai Jabatan Agama Islam Pahang Datuk Badli Shah Alauddin bagi membicarakan tajuk Terimaku Seadanya. Selain itu, pengunjung turut disediakan pelbagai informasi menerusi pameran yang disediakan jabatan-jabatan kerajaan seperti Jabatan Penjara, Akatan Pertahanan Awam, Tentera Laut Diraja Malaysia, Polis Diraja Malaysia serta Jabatan Bomber dan Penyelamat Pahang. Selain itu, konsep pesona yang dibawakan khas buat rakyat Pahang turut mendapat sambutan hangat apabila kira-kira 5,000 penduduk telah memanjiri perkarangan Seram Teruntum. Konsert ini menghimpunkan artis-artis ternama tanah air seperti Datuk Jamal Abdillah, Salim, Izzat Lazin dan Musmir yang mengembalikan zaman 80-an hingga 90-an serta lagu-lagu terkini. Generasi muda yang hadir turut dihiburkan dengan Ernie Zakri, Wani Hasrita, Tajul, Hakim Rosli dan Waris. Sementara sebagai penutup pada Ahad lalu, penduduk turut dihiburkan menerusi konsert Mestika di Klasik yang membariskan artis-artis seperti Datuk Jeffrey Dean, Anis Suraya, JJ, Amin Spring, Ramlah Ram dan ramai lagi. Karnival tersebut telah dilancarkan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Salih Said Keruak dan Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Wanita dan Keluarga, Komunikasi dan Multimedia Negeri Datuk Shahnizah Samsudin sebagai Wakil Rasmi Menteri Besar Pahang Datuk Seri Adnan Yaakob. Sekian laporan Razihanis Abdul Rahman dan Juru Kamera Siti Aminah Saleh untuk Selamat Pagi Malaysia.